dan ianya adalah memberi indikasi kepada kita bahawa di bulan Ramadan mesti berbeza dengan bulan-bulan yang lainnya dalam kita beribadah. Yang pertama, kurangkan kita menggunakan handphone. Elakkan daripada kita tengok Facebook yang mungkin kononnya nak dengar ceramahnya 5 menit, 1 jam kita tengok komen di bawah. Elakkan kita daripada tertipu. Ini semua adalah makaid, tipu muslihat yang boleh mengganggu kepada kita. Buang masa, tak ada faedahnya, tak ada gunanya, yang setiap saat berlalu di bulan Ramadan sangatlah berharga kepada kita. Akan timbul setiap kali bulan Ramadan komen macam-macam. Salat tarawih 20 atau 11, itu zikir selepas 2 rakaat 4 rakaat di dalam tarawih sunnah atau bid'ah. Itu mengucapkan radhiyallahu anhu kepada para sahabat pun lagu lama akan timbul balik. Jangan sibuk untuk mendengar, jangan sibuk untuk menjawab, sibuklah berzikir daripada menjawab komen tadi. Kalau kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, wallahi thumma wallahi thumma wallahi, zikir kita pasti akan dibalas dengan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala, berbandingkan nak sibuk dengan kita menjawab yang kita nak jawab pun dah tahu jawabannya kita, dan dia akan reply balik kepada kita. Habis masa dengan bergaduh di bulan Ramadan, akhirnya masa terhilang dengan tanpa kita mendapatkan pahala, bahkan marah geram kepada orang lain yang kita justru digalakkan di bulan Ramadan. Wahwa syahrul muasah, bulan untuk tolong menolong, kata Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah alladzi akramana wa iyyakum بهذا الاجتماع ونسأله سبحانه وتعالى أن يتم النعمة علينا وعليكم بحقيقة الانتفاع. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشفاعة وعلى آله وصحبه ومن اتبعه وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين ويا أجود الأجودين. أما بعد. Di dalam seseorang itu mengungkapkan rasa cinta, maka akan berbeda satu dengan yang lain sejauh mana akar cinta itu menguat di dalam hati dan jiwa. Semakin kekuatan cinta itu menguat di dalam hati, maka akan semakin berat tanggung jawab atas implikasi daripada cinta. Hal ini diungkapkan di dalam Al-Quranul Karim, ketinggian rasa cinta yang hanya kepada Allah Subhanahu wa taala secara mutlak. Adapun selain daripada Allah, mestilah diukur kecintaan itu kepada Allah. Bila dikaitkan kecintaan kepada makhluk kerana Allah, maka cinta kepada makhluk cinta kepada Allah. Bila dikaitkan kecintaan kepada manusia kerana Allah, maka kecintaannya kepada manusia kecintaan kepada Allah. Bila dikaitkan kecintaannya kepada barang kerana Allah, maka kecintaan kepada barang itu kecintaan kepada Allah. Bila dikaitkan kecintaan kepada masa, kepada tempat, kepada waktu kerana Allah, maka kecintaan kepada masa, tempat dan waktu cinta juga kepada Allah. Dengan demikian segala-galanya diukur kecintaannya dengan Allah Subhanahu wa taala, barulah ia menjadi tolak ukur kepada segala kecintaan kita kepada makhluk-makhluknya Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya, bila dikaitkan kecintaan kepada selain daripada Allah, dasarnya adalah karena sesuatu itu, maka ia bukan kecintaan yang dinilai ibadah, bukanlah kecintaan yang akan diberi pahala. Oleh sebab itu kecintaan terbagi kepada 2 bahagian, kecintaan kepada Allah dan cabangnya, serta kecintaan pada selain Allah dan juga cabangnya. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala berbicara tentang kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Katakanlah wahai Rasulullah Muhammad,
Kalau kamu wahai umat ini cinta kepada Allah, mengaku cinta kepada Allah, mendakwa cinta kepada Allah, adalah satu pihak daripada hamba mendakwa cinta kepada Allah. Alangkah mudahnya seseorang mengatakan cinta kepada Allah ataupun cinta kepada Rasulullah. Dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala meletakkan syarat dan kunci utama bahwasanya kecintaan kepada Allah diukur dengan ikutnya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barulah ia akan mendapatkan cinta dari Allah. Dalam hal ini ayat berbicara, bukanlah katakan wahai Rasulullah Muhammad, kalau kamu mendakwa cinta kepada Allah, ikutlah aku, maka kamu akan diakui cinta kepada Allah. Bukan begitu. Tetapi Allah memberikan hasil, menunjukkan thamarah, menunjukkan matlamat, menunjukkan tujuan daripada mendakwa cinta kepada Allah adalah untuk mendapatkan cinta dari Allah. Agar supaya kita tidak terhenti sebagai pencinta tanpa dibalas dengan cinta. Apa guna menjadi orang yang mencintai jika tidak dicintai oleh yang kita cintai? Dalam ayat ini Allah berfirman, "Qul in kuntum tuhibbunallah." Kalau kamu mendakwa cinta kepada Allah, apa yang kita cari? Adakah kita hanya mahu dikatakan cinta kepada Allah lalu tidak dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala? Tepuk tangan sebelah tangan tanpa ada balasan. Dikatakan dalam syair, "Inni a'udzu birrahmani an akuna habiban ghaira mahbub." Saya berlindung kepada Allah daripada menjadi orang yang mencintai kalau tidak dibalas dengan cinta. Hakikat daripada mencintai Allah adalah balasan cinta dari Allah Subhanahu wa taala. Yuhibbukumullah. Allah akan mencintai kepada kamu. Namun harga cinta itu bukan murah. Harga cinta bukan hanya ucapan diungkapkan. Harga cinta bukan sekedar dakwahan untuk kita ungkapkan. Akan tetapi akan terbukti cinta itu bila berhadapan dengan dugaan daripada yang dicintai. Dan bergantung sejauh mana seseorang mencintai kepada Allah, dia ketika diduga oleh Allah Subhanahu wa taala bukan cintanya itu kekal, tetapi ia bertambah cinta ketika diduga oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebahagian orang yang cinta dalam kehidupan rumah tangganya, bila bermasalah satu dengan yang lain, akan berkurang cinta itu, akan luntur cinta itu. Lama-lama pun mungkin akan berlaku hal-hal yang tidak diinginkan. Tetapi cinta kepada Allah, semakin diduga, semakin berhadapan dengan masalah, semakin ia bertambah cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu hakikat cinta kepada Allah. Hal ini diungkapkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ketika diuji oleh Allah dengan pelbagai macam ujian dan dugaan. Yang pertama, diuji beliau selama 10 tahun lebih kurang berada di Mekah, tidak mendapatkan apa-apa sambutan oleh masyarakat Mekah.
kepada Allah, memohon kepada Allah, sehingga mengatakan in lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali. Kalau engkau tidak marah pada aku ya Allah, aku tak peduli mahu luka, mahu ada seorang di saya yang meninggal dunia, mahu dihalau, mahu diusir, mahu diembargo, mahu makan daun, mahu makan apapun juga, aku tak peduli. Yang penting engkau tidak murka kepada aku ya Allah. Cinta yang akan dibuktikan kalau berhadapan dengan dugaan. Kalau kita mendakwa cinta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan datangnya bulan Ramadan, apa buktinya kita cinta? Bukankah kita mesti membuktikan juga kecintaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan datangnya bulan Ramadan al-Mubarak? Yang kedua, cinta kepada baginda Rasulullah SAW juga bukan murah harganya. Ia adalah berat. Seseorang akan menjadi seorang yang bahagia walaupun hidupnya susah, walaupun hidupnya banyak masalah, bila ia mengingati tentang Rasulullah SAW dan juga perjuangannya serta keselamatan baginda Rasulullah SAW. Seorang perempuan dalam satu peperangan yang diberitahukan suaminya meninggal dunia syahid, ayahnya pun juga syahid, anaknya pun juga syahid. Namun yang dirisaukan olehnya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kisah ini ketika kita baca dan kita dengar berkali-kali, saya terfikir dan bertanya-tanya, apa yang ada di dalam hati perempuan itu sehingga boleh melupakan sakitnya berpisah dengan suami, sedihnya berpisah dengan suami, sakitnya beratnya berpisah dengan anak, berpisah dengan keluarga. Bukan satu syahid dalam peperangan itu, 3 orang sekaligus, dan ketiga-tiganya adalah tempat dia bergantung, imma suami, imma ayah, atau imma anak laki-laki. Apa kurangnya musibah yang dihadapi oleh perempuan itu, yang kalau sebahagian orang berhadapan dengan musibah, kadang-kadang orang disayang meninggal dunia, betapa beratnya itu. Sebagian orang mengatakan, kenapa dia pergi dulu bukan saya? Macam dia siap nak pergi dulu. Namun ungkapan itu menunjukkan betapa beratnya dugaan yang dihadapi olehnya. Coba kaji ini sirah nih, perempuan ini ketika mengatakan kepada orang yang ditanya, Rasulullah bagaimana? Katanya Rasulullah bikhair, Rasulullah itu sehat. Katanya biar saya tengok kepada dia. Baru dapat berita 3 orang yang dekat dengannya syahid dalam peperangan. Boleh semuanya itu tertolak tepi. Yang menjadi fikirannya adalah tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan beliau mengatakan ketika melihat kepada Rasulullah dalam keadaan sehat, katanya kullu musibatin ba'daka jalalun ya Rasulullah. Kalau setiap musibah, apa saja musibah itu, selagi tidak menimpa kepada engkau, sehingga selagi engkau sehat, selagi engkau selamat, semua musibah itu kecil bagi aku. Ada musibah tapi kecil. Kecil apanya musibah itu? Dengan 3 orang yang paling dekat dengannya syahid dalam peperangan. Artinya kecintaan kepada Allah dan Rasulnya itu boleh melemahkan segala kesusahan yang kita hadapi dalam hidup ini. Kecintaan kepada Allah dan Rasulnya boleh mengecilkan segala musibah yang kita lalui dalam hidup. Mahu sakit, mahu orang saya meninggal dunia, mahu kekurangan dalam harta, hanya yang diperlukan adalah memperkuat hubungan kita dengan Allah dan memperkuat hubungan kita dengan Rasulullah. Akar itu bila menguat di dalam hati dan jiwa, kita adalah orang yang paling bahagia hidup di atas muka bumi ini, walaupun 1001 masalah yang kita lalui dalam hidup ini. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah, sebagai gambaran yang diungkapkan sebentar tadi oleh dua penceramah kita yang mengingatkan kepada kita bagaimana kita menyikapi Allah Subhanahu wa taala dalam ibadah dengan cinta, yakni supaya dapat diterjemahkan ibadah kita dengan Allah Subhanahu wa taala dengan perasaan kita seronok dalam kita beribadah. Tarbiyah yang diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam,
di dalam menjalankan tugasan ibadah kepada Allah, dan itu matlamat dalam hidup. Diberitahukan oleh Allah kepada baginda Rasulullah SAW tentang dua hal penting dalam kita menyikapi Allah dengan ibadah. Yang pertama, adakah kita merasa cukup dengan ibadah yang kita lakukan? Sampai bila kita itu perlu ibadah kepada Allah sehingga kita ada masa atau tidak untuk rehat, untuk santai, untuk melancong, untuk pergi jalan-jalan, untuk kita pun menghibur diri, tengok bola sepak contohnya, atau apapun juga yang kita ingin mendapatkan hiburan dalam hidup ini. Apa yang dimaksudkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam menciptakan kita dengan pelbagai macam yang ada hiburan dan hal-hal yang boleh melalaikan kepada kita dalam hidup ini. Jika Allah mahukan kita beribadah, kenapa tidak dihancurkan saja semua hal-hal yang melalaikan biar kita istiqamah dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala? Kenapa mesti ada iblis? Kenapa mesti ada syaitan? Kenapa mesti ada tempat-tempat untuk melalaikan? Dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada baginda Rasulullah untuk mendidik beliau dan mendidik kita, dan sebaik-baik tarbiyah adalah tarbiyatul Quran. Yang pertama, fa idza faragta fansab. Kalau kamu selesai daripada satu ibadah, maka hendaklah kamu bersegera merancang, berazam untuk beribadah yang lain. Ayat ini hari-hari kita baca, kerap kita mendengar. Saya yakin semuanya pun hafal dalam surat Alam Nashrah. Ayat penghujung itu Allah berfirman, fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Kalau kamu selesai wahai Rasulullah Muhammad daripada satu ibadah, maka planlah untuk ibadah yang lain. Artinya tak ada masa rehat untuk kita beribadah kepada Allah. Tak ada masa kosong untuk kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dikuatkan sekali lagi oleh Allah Subhanahu wa taala tentang hal 7 dalam hidup ini untuk beribadah. Allah berfirman, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Beribadahlah kamu kepada Allah wahai Rasulullah Muhammad sehingga datang kepada kamu al-yaqin, yakni kematian. Yang bermakna kalau gitu tak ada cuti kita beribadah. Bukan macam kita kerja Sabtu Ahad kita boleh cuti, atau 1 tahun kita boleh masa 18 hari kita bercuti. Dalam kerja kita mungkin, dalam kita terikat dengan sekolah kita mungkin ada cuti, tapi beribadah tak ada cuti. Walaupun hari cuti, walaupun hari itu cuti, tapi ibadah tidak ada yang cuti. Oleh sebab yang demikian diajarkan di dalam syariat kita untuk kita memanfaatkan pada hari-hari yang kita boleh rileks atau kita bercuti untuk kita mengisi juga dengan ibadah. Kita digalakkan, adakah kita boleh pergi melancong, pergi ke US contohnya, bila tujuannya adalah tujuan yang baik, bila tujuannya ada niat silaturahim, bila tujuannya ingin menghadiri majelis ilmu, maka tujuan itu dalam musafirnya ada juga nilai ibadah. Safarnya pun juga akan menjadi ibadah dengan kita punya niat. Demikian kita membangun rumah. Kita membangun rumah adalah keperluan, tapi kalau diisi dengan niat yang baik, untuk tanggung jawab kepada keluarga, untuk saya boleh layan kepada tamu, untuk buat majelis di rumah saya, membangun rumahnya menjadi satu ibadah. Demikian juga ketika beli kereta, beli handphone dan seumpamanya, ia akan menjadi satu ibadah bila kita ada komitmen kepada Allah Subhanahu wa taala dengan niat yang baik pada apa yang kita lakukan, walaupun dalam bentuk yang harus atau mubah, ia akan menjadi satu ibadah. Apatah lagi kalau pada hal-hal yang diperintahkan oleh Allah, walaupun ia bukan yang wajib, tetapi ia lebih kepada yang ditambah lagi dengan yang sunnah, maka ia akan menjadi satu cabaran dari Allah Subhanahu wa taala kepada kita untuk menghargai apa yang telah di-offer oleh Allah Subhanahu wa taala. Datangnya bulan Ramadan adalah datangnya bulan untuk Allah Subhanahu wa taala mengagihkan pemberiannya, seperti yang disampaikan oleh Al-Fadhil Syekh Muhammad Aslam sebentar tadi, bagaimana surga pintunya dibuka, neraka pintunya ditutup, syaitan diikat oleh Allah Subhanahu wa taala,
dan dijadikan bulan Ramadan adalah bulan untuk menjemput orang-orang, ya baghiyal khair aqbil, ya baghiyal syarri aqsir. Hai orang-orang yang mahu pemberian dari Allah, mari datang kemari. Wahai orang-orang yang ingin melakukan perbuatan yang jahat, berhentilah kamu daripada melakukannya. Ini semua adalah jemputan dari Allah Subhanahu wa taala, dan ianya adalah memberi indikasi kepada kita bahawa di bulan Ramadan mesti berbeza dengan bulan-bulan yang lainnya dalam kita beribadah. Yang pertama, kurangkan kita menggunakan handphone. Elakkan daripada kita tengok Facebook yang mungkin kononnya nak dengar ceramahnya 5 menit, 1 jam kita tengok komen di bawah. Elakkan kita daripada tertipu. Ini semua adalah makaid, tipu muslihat yang boleh mengganggu kepada kita. Buang masa, tak ada faedahnya, tak ada gunanya, yang setiap saat berlalu di bulan Ramadan sangatlah berharga kepada kita. Akan timbul setiap kali bulan Ramadan komen macam-macam. Salat tarawih 20 atau 11, itu zikir selepas 2 rakaat, 4 rakaat di dalam tarawih sunnah atau bid'ah. Itu mengucapkan radhiyallahu anhu kepada para sahabat pun lagu lama akan timbul balik. Jangan sibuk untuk mendengar, jangan sibuk untuk menjawab, sibuklah berzikir daripada menjawab komen tadi. Kalau kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, wallahi thumma wallahi thumma wallahi, zikir kita pasti akan dibalas dengan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala, berbandingkan nak sibuk dengan kita menjawab yang kita nak jawab pun dah tahu jawabannya kita, dan dia akan reply balik kepada kita. Habis masa dengan bergaduh di bulan Ramadan, akhirnya masa terhilang dengan tanpa kita mendapatkan pahala, bahkan marah geram kepada orang lain yang kita justru digalakkan di bulan Ramadan. Wahwa syahrul muwasah, bulan untuk tolong menolong, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gunakan peluang bulan Ramadan untuk kita banyak beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Setiap masa yang kita lalui, salatlah sebanyak mungkin, karena setiap rakaat akan diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam At-Tabrani dalam mu'jamnya ada mengatakan bahwasanya baginda Rasulullah menyampaikan kepada para sahabat, walaupun sanad hadis ini diperbincangkan oleh ahli hadis, namun riwayatnya banyak diriwayatkan oleh ramai ahli hadis, yang kalau ia termasuk daripada hadis yang dhaif, maka untuk fadailul amal, amallah digalakkan untuk kita boleh melakukannya. Baginda Rasulullah menyampaikan khutbah di akhir bulan Syaban dan mengatakan kepada kaum muslimin, akan datang kepada kamu bulan yang mulia, di dalamnya ada satu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Barang siapa mendekatkan diri kepada Allah dengan kebaikan yang fardu, akan dibalas dengan kebaikan yang fardu di luar bulan Ramadan 70 kali ganda. Yang beramal dengan perbuatan yang sunnah di bulan Ramadan akan diganjar oleh Allah dengan ganjaran amal perbuatan fardu di luar bulan Ramadan. Itu bulan Ramadan bulan sabar. Bulan Ramadan bulan untuk membantu satu dengan yang lain. Bulan Ramadan adalah bulan Allah memberikan rezeki kepada orang-orang yang beriman. Barang siapa di antara kamu yang mampu untuk memberikan buka puasa kepada orang lain walaupun dengan 1 teguk air, lakukanlah ia, maka ia akan diampunkan oleh Allah. Dan bila memberikan makan kepada orang berbuka puasa sampai kenyang, maka dia akan mendapat pahala orang yang berpuasa sama dengan orang yang berpuasa tadi, tanpa dikurangkan pahala orang itu. Demikian sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fastakthiru fihi 4 khisal. Perbanyak kamu di bulan Ramadan 4 hal. Khaslatan, 2 perkara Allah akan redha kepada kamu, dan 2 hal lagi yang kamu tak boleh lepas daripada salah satu daripada keduanya. Adapun 2 perkara yang menyebabkan Allah redha kepada kamu adalah mengucapkan syahadah dan istighfar. Adapun 2 hal lagi yang kamu tak boleh lepas daripada salah satu daripada keduanya adalah meminta kepada Allah syurga dan berlindung kepada Allah daripada api neraka. Oleh sebab itu, kenapa kita digalakkan selama bulan Ramadan untuk kita mengatakan asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar, untuk mendapat redha dari Allah, dimasukkan syurga oleh Allah, dilindungi oleh Allah daripada api neraka.
itulah matlamat daripada zikir tersebut. Ini semua adalah hidangan maidah yang dihidangkan oleh Allah Subhanahu wa taala di bulan Ramadan al-Mubarak, yang setiap amal kita lakukan di bulan Ramadan dan selama hidup yang Allah beri, kita akan nampak hasilnya nanti di alam barzakh pada malam pertama. Kemana tujuan kita selain daripada hidup ini, selain daripada kita akan sampai kepada satu masa untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasulullah melihat jenazah dibawa untuk dikuburkan. Lalu kata baginda Rasulullah, mustarihun atau mustarah. Ini orang sedang rehat atau orang lain yang rehat daripada dia. Dalam hidup ini, ajal bila tiba hanya ada dua keadaan pada jenazah. Imma dia sedang pergi beristirahat, setelah sekian lama bekerja, start mula cuti. Cuti bagi kita mukallaf adalah malam pertama di alam barzakh. Itu permulaan cuti. Itu muqaddimah daripada cuti. Mustarihun atau mustarah. Ini orang sedang pergi beristirahat atau orang lain yang pergi beristirahat. Kenapa digambarkan dalam hadis ini seorang meninggal dunia sedang beristirahat? Untuk memberitahukan di dunia untuk kerja, di dunia untuk berusaha, di dunia untuk beramal. Di dunia tak ada kamus malas, di dunia tak ada kata-kata cukup dalam beribadah, di dunia tak ada kata yang membatasi kita untuk beramal. Buatlah sebanyak mungkin amal, sebelum tiba waktu kita tidak boleh lagi untuk beramal. Gunakan peluang yang ada sebelum kita habis masa untuk beramal. Sesungguhnya orang yang sudah meninggal dunia, yang ingin diharapkan oleh mereka adalah kembali ke dunia untuk beramal. Kisah yang disampaikan oleh Dr. Yusri sebentar tadi menggambarkan bagaimana orang diberikan peluang untuk beramal di bulan Ramadan dan orang yang meninggal dunia sebelum bulan Ramadan. Hasilnya berbeza. Peluang untuk beramal diberikan oleh Allah, dan itu adalah anugerah yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada sesiapa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu, ungkapan yang diungkapkan oleh orang yang diberi peluang untuk beramal lalu enggan untuk beramal di barzakh, di akhirat, ketika sudah dibuka segala-galanya oleh Allah Subhanahu wa taala, ia akan mengatakan, ya Allah, kembalikan aku ke dunia, na'mal salihan. Satu saja amal soleh aku nak buat. Kalau boleh balik hidup dunia, subhanallah, mati lagi. Kalau boleh sebuah seperti itu, dia pun reda dengan yang sedemikian. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akumun nadhir. Bukankah aku sudah beri kepada kamu umur, yang dengan umur itu kamu sepatutnya sedar, dan telah datang kepada kamu peringatan. 12 tahun, 15 tahun, 20 tahun, 30 tahun, tak sedar-sedar. 40 tahun, tak sedar lagi. 50 tahun, tak sedar lagi. Mau menunggu bila sedar? Mau tunggu apa lagi untuk menyedarkan dirinya kalau ia sedang menuju ke tempat untuk dia rehat atau orang lain yang berehat daripada perbuatannya? Di antara makna orang lain rehat adalah masa yang patutnya digunakan untuk beribadah. Bila orang ini tidak gunakan untuk beribadah, masa itu bersyukur kepada dia, baik dia mati kerana tak gunakan masa untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wahakadha, ambillah peluang di bulan Ramadan yang akan datang ini untuk kita berazam. Catat kita punya rancangan, sehingga dengan planning yang kita catat itu akan menjadi taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Pahalanya sudah diberi walaupun bulan Ramadannya belum lagi tiba. Karena innamal a'malu binniyat. Kurangkan tengok TV, kurangkan tengok iPhone atau handphone, kurangkan tengok internet kecuali Al-Quranul Karim, kecuali live yang dia tak boleh hadir. Pastikan kita ada komitmen dengan alat yang kita miliki ini hanya untuk menggunakan hal-hal memberi manfaat dan pahala kepada kita di bulan Ramadan. Yang lain-lain kurangkan. Stop dulu acara-acara yang biasa dilakukan di luar bulan Ramadan yang tidak memberi faedah dalam ibadah. Kurangkan dulu, cuti dulu sementara. Bulan Ramadan, setelah bulan Ramadan sambung balik yang boleh, bukan yang haram. Kalau yang haram Ramadan atau bulan Ramadan adalah hal yang tetap dilarang.
Wahakadha kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala, moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufik dan hidayah, dan Allah golongkan kita dalam golongan orang-orang yang dibangkitkan oleh Allah di hari kiamat di atas mimbar-mimbar yang terbuat daripada intan permata. Di hari kiamat ada mimbar-mimbar terbuat daripada intan permata, diberikan oleh Allah kepada orang-orang yang wajahnya bercahaya sekali. Mereka adalah orang-orang yang datang daripada negeri yang berbeza-beza, berkumpul kerana Allah Subhanahu wa taala. Daripada Malaysia ada yang hadir, daripada US ada yang hadir, Syekh Hasadullah, daripada UK Syekh Muhammad Aslam, daripada Yaman hadir juga, yang majoriti daripada Malaysia. Apa tujuan kita datang semua? Daripada US datang pergi sini, daripada UK datang ke tempat ini, tidak lain dan tidak bukan adalah kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menggalakkan kepada kita untuk duduk bersama-sama mengasihi kerana Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala tempatkan kita di mimbar-mimbar tersebut bersama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Permintaannya besar, permintaannya agung, namun Allah Maha besar, Allah Maha agung. Kalau kita tidak layak mendapatkan, maka sifat pemurahnya Allah melayakkan kita untuk dapat. Apa yang sukar bagi Allah Subhanahu wa taala untuk memberi. Wahai yang Maha memberi kepada yang tidak layak untuk dilayakkan, jadikan kami orang-orang yang layak menerima, walaupun kami dengan amal ibadah kami tidak layak. Sesungguhnya Engkau Maha melayakkan segala-galanya, karena tak ada siapa yang menyoal kepada Engkau, tak ada siapa yang mempertikai kepada Engkau, tak ada siapa yang boleh kritik kepada Engkau, tak ada siapa yang boleh untuk menanyakan perbuatan Engkau. La yus'al amma yaf'al wa hum yus'alun. Tidak ditanya perbuatannya Allah, akan tapi selain daripada Allah akan ditanya. Fa'alul lima yurid. Allah Maha berbuat sesuai dengan apa yang dikehendaki. Wahai yang Maha berbuat sesuai dengan apa yang dikehendaki, dan tidak ada sesiapa yang boleh menyoal kepada Engkau. Jadikanlah kami orang-orang yang layak untuk menerima apa yang kami minta, walaupun kami sedar permintaan itu besar dan kami tidak layak karena banyaknya dosa kami lakukan. Tapi Engkau Maha melayakkan ya Rabbal Alamin. Jadikanlah kami orang-orang yang layak mendapatkan anugerah tersebut. Jadikan Ramadan ini Ramadan terbaik bagi kami sepanjang kami hidup, dan janganlah Engkau jadikan Ramadan ini terakhir bagi kami. Ya Allah, kami minta sampai kepada bulan Ramadan, bukan tahun ini saja, tapi tahun-tahun yang akan datang ya Rabbal Alamin. Ingin kami mendapatkan setiap rahasia yang Kau letakkan di bulan Ramadan. Tahun ini, tahun yang akan datang, tahun yang berikutnya, dan tahun sampai Engkau kehendaki yang terbaik Engkau berikan kepada kami. Dan terimalah amal ibadah kami di bulan Ramadan yang lalu ya Rabbal Alamin. Yang telah mendahului kami berada di dalam barzakh, berikanlah kepada mereka ketenangan dan diangkat adab oleh-Mu ya Rabbal Alamin. Dengan permintaan dan perhimpunan kami pada malam hari ini, berikanlah kesehatan kepada Al-Fadhil Syekh Asudullah Dr. Yusri, Syekh Muhammad Aslam, dan para tetamu yang datang daripada luar dan juga daripada dalam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan kita golongan orang-orang yang disambut oleh Ramadan dan menyambut kepada Ramadan. Amin ya Rabbal Alamin. Dan mudah-mudahan Allah berkati seluruh petugas masjid yang pengurusan oleh Datuk Seri Zakaria Sulong dan semua ahli jawatan kuasanya. Mudah-mudahan Allah kepada mereka atas usaha mereka di dalam menjaga Masjid Mu'ad bin Jabal dan juga menjaga jemaah yang datang untuk mengimarkan, dan mudah-mudahan masjid ini sentiasa imarah ya Rabbal Alamin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbal alamin ya Rahman ya Rahim. Salli Rabbi wa sallim ala khairil mursalin.